Assalamualaikum dan salam perpaduan. Kementerian Kesihatan KKM akan meneruskan hubungan bersama pelbagai hala dengan Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO dalam meningkatkan pembaharuan penjagaan kesihatan di negara ini. Menterinya Dr. Zaliha Mustafa menerusi hantaran di Facebook berkata adalah perlu untuk meningkatkan kerjasama setiada terutama dalam kesihatan digital, pembaharuan penjagaan kesihatan dan pembiayaan serta pengurusan penyakit berjangkit. Dr. Zaliha berkata perkara itu telah dibincangkan semasa kunjungan hormat wakil WHO dan ketua pejabat negara WHO ke Malaysia, Brunei dan Singapura yang berpangkalan di Kuala Lumpur, Dr. Rabindra Abiyah Singgi semalam. Bagi meneruskan komitmen Malaysia, Dr. Zaliha berkata perbincangan itu turut menyentuh mengenai mengurangkan penyakit tidak berjangkit NCD berkaitan diet, menangani beban berganda kekurangan zat makanan dan meningkatkan status pemakanan. Kutipan zakat di Melaka mencatatkan RM116.8 juta sehingga 31 Disember lepas, meningkat 10.21% berbanding tempoh sama pada 2021. Ketua Menteri Dato' Sri Sulaiman Mat Ali berkata, bilangan pembayar juga meningkat sebanyak 2,461 orang kepada 53,414 individu berbanding tempoh sama pada 2021 iaitu 50,953 orang. Zakat pendapatan menunjukkan jumlah kutipan tertinggi pada tahun lepas iaitu RM69.4 juta diikuti kutipan kedua tertinggi menerusi zakat wang simpanan RM22.4 juta, zakat perniagaan RM16.8 juta, zakat emas perak RM1.65 juta. Manakala kutipan zakat terendah adalah zakat pertanian iaitu sejumlah RM57,347, manakala lain-lain kutipan adalah zakat saham RM745,659 dan ternakan RM89,300. Dadah bernilai RM362,000 dirampas polis Johor menerusi empat serbuan berasingan di Kulai dan Iskandar Puteri pada 7 Januari hingga 2 pagi tadi. 13 individu termasuk sepasang suami isteri dipercayai dalang sindiket ditahan. Ketua Polis Johor Dato' Kamaruzaman Mamat berkata beberapa siri tangkapan lagi dijangka dibuat hasil siasatan. Bercakap dalam sidang media di Pejabat Polis Kontinjen IPK Johor Johor Bahru, beliau memaklumkan 6 daripada suspek mempunyai rekod lampau berkaitan jenayah dan dadah. Polis menyita 7 kereta, 3 motosikal serta barang kemas dengan nilai keseluruhan sitaan RM319,950. Semua suspek berusia 25 hingga 55 tahun direman 7 hari sehingga 14 Januari untuk siasatan mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Agensi Penguasaan Maritim Malaysia Negeri Johor menahan 4 kapal di perairan Johor Timur menerusi operasi penguasaan semalam. Turut ditahan 55 kru kapal berusia antara 25 hingga 67 tahun bagi kesalahan bersauh tanpa kebenaran dan pemindahan minyak. Pengarah Maritim Negeri Johor Laksamana Pertama Maritim Nurul Hizam Zakaria berkata penahanan pertama melibatkan 2 buah kapal kargo pukul 10.50 pagi hingga 11.30 pagi di kedudukan 32 Batu Nautika Timur Tanjung Sedili, Kota Tinggi. Kapal ketiga ditahan pada 9.40 pagi di Tanjung Siang, manakala kapal terakhir ditahan di kedudukan 12 Batu Nautika Tanjung Balau 4.15 petang. Bila bercakap dalam sidang media di Ibu Pejabat Maritim Johor, Johor Bahru, sepanjang tahun lalu, 74 kapal ditahan, berkurangan daripada 117 pada 2021 sejak Ops Jangkar Haram dilancarkan Mac 2021. Sekian berita semasa 4. Assalamualaikum dan salam perpaduan.